So untuk Kereta Gateway ni, kita akan refer kepada mesej bahagia tu, file tu, dan kita akan buat family baru lah supaya senang. Lepas ni boleh pakai ke tempat-tempat lain lah. Okay, so untuk benda ni, tak apa. Okay, so sekarang ni kalau korang tengok, saiz dia macam ni lah. 88.75 inci. Ni inci eh, bukan mm. Lepas tu 102.31 inci daripada bawah, 105.31 inci yang atas. Okay, so lepas tu ni shape dia lah. Dia ada tiang, ada base, ada palang kat atas ni. Lepas tu ada box tepi ni, kiri kanan. Okay, so untuk korang, korang boleh ambil exactly macam ni atau korang boleh modify lah. Lepas tu dia ada something kat bawah ni lah, add-on cable hang PVC sway bar. So benda ni sebenarnya, kalau korang pernah tengok, bila entrance kat mana-mana, dia ada besi, besi kat sini dan ada rantai kat sini. Untuk apa? Untuk tengok height limit kenderaan lah, berapa yang boleh lalu. Okay, so kita akan buat benda ni satu kat family. So kita akan base kepada shape ni lah. Okay, so kita buka balik Revit. Okay, so saya kena buat satu file baru lah. New, file new family. Saya ambil matrix generic model. Saya ambil floor base. Okay, supaya kita boleh letak terus kat floor lah. Okay, so matrix generic model, floor base. Okay, open. Kita akan keluar macam ni, ni plan dia. So, paling mudah kita view dekat elevation lah. Okay. Oh ya, lupa tadi dia ada base kat sini eh. Okay, kalau saya ni balik. Okay, dia ada base. Base ni, saya assume dia 300-300 lah base dia. Okay, lepas tu dia ada tiang dan ada palang. Okay, so saya screenshot dulu, saya share dalam group korang lah. Okay, so korang boleh refer dekat Telegram tu, dia punya size. Okay, so kita cakap tadi tapak dia 300-300. So dekat plan ni kita buat tapak dia dulu. So kita guna, paling mudah kita ni lah, insert, create reference plane dulu. Okay, saya buat 300-300. So 1.5-1.5 lah dia punya offset. 150, kiri kanan, atas bawah. Okey, pada abad ni kita buat create extrusion. Okey, saya pakai rectangle. Dan kita buat rectangle kat sini. Okay, so extrusion end, ketebalan dia saya buat 15 mm. Okey, dan saya tekan right kat sini. Okey, yang ni saya buang lah. Reference plane ni, reference plane yang lah saya dah buat ni saya buang supaya tak mengganggu nanti. Itu tapak dah ada. Okay, sekarang kita pergi dekat view. Okay, kalau korang tengok ni, ni kotak ni ada view eh, front, right. Okay, so saya pergi dekat front. Okay, ni front dia. So saya buat tiang dia dulu, yang ni lah. Okay, so saya create reference plane. Saya assume tiang dia lebar dia 1.5.
So saya guna pick. Pick line offset 75. Daripada tengah-tengah lah. 75 kiri, 75 kanan. Okey, tinggi dia tadi kalau tengok dekat yang saya share dekat Telegram tu, tinggi dia 102.31 inci. Okey, so cara nak masukkan inci dah ni mudah je. Klik dekat ni, pick line ni. Okey, kita type je 102.31 tapi tambah simbol inci kat belakang dia. Okey, macam ni eh. Kita saya buat ni. Saya tambah simbol inci dan bila saya gerakkan mouse ke sini, dia automatik akan tukar kepada mm. Okey, unit untuk mm lah. Jarak yang sama dengan inci tadi. Kita tunjuk sekali lagi. Tadi inci dia 102.31. So saya tambah simbol inci kat tepi ni. Bila saya gerakkan mouse ke sini, dia automatik akan tukar kepada size mm. Okey, so saya klik kat sini, ke atas. Okey, ni eh, height dia 102.3 inci ni sampai sini lah. So, yang ni saya panjangkan dia. Okey, so ni tiang, saiz tiang. So sebelum kita buat yang palang pula, kita dah buat dulu dia punya tiang ni. So saya guna, saya create extrusion. Saya ambil rectangle dan saya buat kat sini lah. Sini ke sini. Okey. Extrusion end dengan start ni. Okey, sebab kita consider dia lebar dengan tinggi sama. So saya buat dan start dia negatif 75, end dia 75. Okey, dan saya tekan apply. Dan saya tekan right kat sini. So kalau korang tengok dekat plan, dekat plan, kalau korang tengok ni lah dia size dia. Tadi yang negatif 75 tu macam ni lah. Saya klik kat objek ni. Okey, negatif 75 tu start dia, maksudnya daripada sini ke sini 75, ke sini ke sini 75. Dia start daripada garis tengah ni. Okey, so kalau tengok dimension dia 15 kali 15. Okey. Alright. So saya pergi balik dekat front elevation dah jadi. Okey. So yang ni saya tak nak lah. Yang garisan dua ni saya tak nak lah. Saya delete. Sekarang saya nak buat palang dia yang melintang pula. Okey, palang melintang dia 88.75 inci. Okey, so sekarang saya assume daripada tengah ni dia ke belakang 300, lepas tu baru dia 88.75 inci ke kanan. Okey, so sekarang saya buat, saya create reference plane. Okey, so ke belakang 150. Okey, ni eh. Dan daripada garisan ni ke depan 88.75 inci. So saya klik dekat offset ni, saya buat 88.75. Saya tambah simbol inci kat belakang dia. And then saya pick line lah. Okay, so ni lah palang dia punya panjang. And then saya buat lebar dia punya tinggi tu, ketebalan dia 100 mm. Okay, so ni rupa dia. Lepas tu kita buat lah extrusion. Create extrusion. Saya guna rectangle dan saya ambil daripada sini ke sini. Okay, sebab kita tahu lebar dia 100. So kat sini extrusion start negatif 50. Dan extrusion end 50. Dan saya tekan apply dekat right. Okay, kalau korang tengok dia jadi macam ni lah. Okay, ni palang dia. Okay, saya tak buat detail yang connection dia kat sini lah. Sebab saya kira saya dapat shape ni pun dah okey lah. Okay, so dah siap ni. Korang boleh tukar material siap-siap kat sini. Nak tukar nanti pun boleh. So dah siap, dah siap ni, kita save lah. File, save as, family.
Ni saya namakan dia okey, ni saya namakan dia Gateway Red One. Okey, save. Okey, dan saya boleh close lah, ataupun saya terus load into project and close. Okay, saya load into project dan saya pilih file saya lah, project saya contoh yang ni. Okey, so dia akan pergi dekat view plan dia dan saya letak kat sini. Contohlah. Okey. So kalau korang tengok dia macam ni lah rupa dia. Macam 3D. Dia akan jadi macam ni. Kenapa dia jadi macam ni? Sebab dia tadi kita buat dia floor base. Okey. So nak naikkan dia, kita just tukarlah kat sini. Okey. Oh, dia tak bagi ni. Okay, so dah siap ni. Ataupun korang boleh guna benda ni, guna dalam buat face base. So dia akan detect mana-mana face, dia akan letak atas face lah. Okay. So okay tak setakat ni? Okay cik. Okay, boleh buat eh? InsyaAllah cik. Alright. So, okay contohnya ni. Lepas tu saya nak buat family lain pula. Contohnya family. Sekejap, saya guna family yang sama. Tapi saya modify dia. Okay, contohnya, saya klik ni. Saya edit family. Okay, saya nak tiang ni nak pakai. Tapi saya tak nak palang ni. Okay, saya buat palang. Okay, saya nak tambah yang signage untuk advertising tu, yang dia punya menu kat tepi kiri kanan. Okay, so yang ni dah, saya dah buang palang. Kan saya save baru lah, file, save as, family. Okay, yang ni saya namakan dia menu type 1. Okay, so saya dah ni. Sekarang saya view benda ni daripada, okay, kalau korang tengok ni, tadi pandang dia kat sini kan. So yang ni saya kena pandang daripada right lah. So saya pergi dekat right view, right elevation. Okay, sekarang saya nak tambah satu sebelah sini, satu sebelah sini. So paling mudah kita create reference plane dulu lah. Okay, saya assume box tu daripada lantai, jarak dia 600. So, saya guna P-line. Saya buat dia 600. Okay, ke atas. Dan tinggi dia 1200. Okay, macam tu. Dan daripada tiang ni, jarak dia 50. Dan lebar dia 600. Okay, so ni size untuk box tepi ni lah. Untuk menu tu. So kat sini saya terus buat. Saya create extrusion. Saya guna rectangle. Dan saya buat rectangle kat sini lah. Okay, ni frame luar dia. Untuk frame dalam, saya buat dia kecil sikit, 25mm. Lebar ni, dia punya ni. So kat offset ni saya just type negative 25mm. Dan saya fit kat sini dan ke sini. Okey, dia jadi macam ni. And dengan start, saya remain lah 50-50. Dan saya tekan right. So kalau korang tengok kat 3D, dia macam ni lah. Okey, dia satu frame yang berubang lah dengan tengah ni. Okey, saya view balik dekat right ni. Saya buat satu lagi kotak dalam ni untuk menu. So saya create extrusion, rectangle. Dan saya buat kotak dalam ni. Beza dia, extrusion start sama dia kita 50, extrusion end dia saya buat 30 je. Dan saya tekan right. So kalau korang tengok,
Nampak kat depan dia lekuk, dia tenggelam sikit lah ke dalam. Tapi kat belakang dia sama. Okay, so dah siap panel sebelah ni. Saya pergi balik dekat view right ni. Kan saya tambah anchor dia lah. Pemegang dia, tiang ni dengan menu display ni. So saya create reference plane. Saya assume daripada atas dengan bawah, jarak dia 100 lah. Pemegang tu, daripada bawah 100, daripada atas pun 100. Okay. Lepas tu besar dia 50 mm. 50 daripada bawah, 50 daripada atas. Okay. Dan saya ambil, saya create extrusion. Dan guna rectangle dan buat kat sini lah. Okay. Lepas tu, and dengan start dia, saya start dia negatif 25 and dia 25. Dan saya tekan right kat sini. So kalau korang tengok, ha, ni dah dia pemegang dia. Okay, so view balik dekat right. Dan ni saya copy je lah. Saya copy dari sini ke sini. Okay, view 3D. Ha, tu dah dia. Okay, and then saya mirror image objek ni ke sebelah. Saya select semua sekali, saya tekan mirror, pick axis, dan saya pick tengah-tengah ni. So dia dah jadi satu ni lah. Menu punya ni, tiang. Yang ni nak pendekkan boleh, nak remake pun boleh. Tapi saya nak pendekkan lah. So saya pendekkan dia ke sini. Okay, so dah siap, saya save lah. Save dan saya load into project and close. Okay, dan saya place benda tu dekat, okay, dia sebelah macam ni. Okay, saya place kat sini lah. Jadi saya keluar. Okay, so yang ni, okay, kalau kau nampak dia terbalik lah. Dia patutnya lekuk ni ke depan eh. So kita rotate lah dia. Saya rotate. Okay, kita place center of rotation tu ke sini, tengah-tengah dia. Dan saya rotate dia macam ni. 1, 3. Sebab 90 degree tu. Okay, kita rotate lagi sekali. Place tengah-tengah ni, sudut dia saya buat 30. Okay, macam tu lah rupa dia. Dan saya copy je lah dia. Copy banyak-banyak, copy, multiple. Saya buat jarak dia daripada 1 ke 1. 2500. Okay, so sama, sini pun sama, 2500. Okay, kalau macam 3D, macam ni lah rupa dia. So kereta masuk, dia nampak menu-menu ni lah. Okay, boleh setakat ni.